얘네 이렇게 해야니 이리로 가야 날라서 그냥 보이겠다 그러면 여기 Sabu Jaya. Sabu Jaya. Siapa orang ambil saja. Tunggu Sabu Jaya. Ini untuk 8 inci kain corak. Lagi berbeza pada kain sahaja. Kain corak harganya daripada RM1,500. Sesuai dengan harga RM899. Bawah itu. Okey, 8 masuk internet mana? Turn left on Jalan 13D. In 200 meters, turn left on Jalan 11. Bagi mesej kan dia delete. Kau bagi mesej dia delete. Bukannya sales yang kita adakan hari-hari sebab pergi dia terhad. Siapa nak kita ambil, tolong ambil promo ni. Jangan nanti orang kata cakap ni tak payung sebab kita dah. Kalau tadi pun, Pak? Dia kata bila sampai. Dia kata bila sampai. Lepas dia, dia tu kan dia delete. Mak sebelum dia delete tu, mak screenshot dulu. Yang mana tak dapat tembus saya, boleh call nombor yang kedua ataupun boleh WhatsApp. Ke auto delete mami? Dia auto delete ke? Patut je pak screenshot. Atau dia delete ke? Ada yang tak delete, dia delete. Macam tu. Kalau nak video call, nak tengok silam, nak tengok macam mana tu pun boleh. Tak ada masalah. Okey, lagi satu talian adalah 518-75. Flat ke depan tak ada baik? 513-5. Depan dia tak ada kereta ni? 5 separuh. Ayah pun nak tunggu bulan 12. Mati lah. Mak kata kita kan fiat dulu. Mana boleh kan aku pun payah. Tak ada fiat je jauh kan. Apa-apa hal. Lampu keluar siang tak adalah hal. Apa lag tu? Buat dia 20 ke apa ke? Mana boleh tahu mana jauhnya. Berani pula. Sepanjang jalan kenangan. Irama merentas zaman. Satu jam tanpa henti. Okay, wait.
mana yang terdelete mak punya mesej, dia punya tak terdelete. Mak pun tak faham lah macam mana. Mak punya dia mesej terdelete, dia punya tak delete. Lepas tu ada yang delete tadi. Ha. Ekor. Ha.